Tuan-tuan dan puan-puan, PRN Sabah. Sabah sudah hantar isyarat kami mahu perpaduan, bukan kebencian. Ini puncanya, Parti Perikatan Nasional PAS gagal teruk PRN Sabah. Akhirnya, PRN Sabah bukan sekadar pilihan raya. Ia satu isyarat, isyarat menolak parti PN PAS. Sabah menolak politik kebencian, politik luar, politik yang tidak hormat budaya. Sabah hantar message, kami sudah matang, kami tahu apa kami mahu. Kami pilih parti lokal dan PN PAS kena terima hakikat. Neratif mereka tidak terpakai di bumi ini. Rakyat Sabah sudah pilih arah, yaitu arah perpaduan arah masa depan. Sekian dulu, kita jumpa lagi. Tuan-tuan dan puan-puan, PN dan PAS bakal kalah teruk di dalam PRN Sabah. Hilang deposit. Kerana rakyat Sabah ingat apa yang berlaku pada tahun 2020-2022. Orang Sabah tidak akan pernah lupa insiden ngeri itu zaman di mana kerajaan tumbang berlaku lompat sini sana, retak sana sini. Semua ini sudah memberikan satu bentuk trauma kepada rakyat Sabah yang tidak akan pernah sembuh sampai bila-bila. Dan siapa yang memainkan peranan dalam insiden lompat-lompat 2020-2022 itu? Tuan-tuan dan puan-puan, semua orang tahu. Rakyat Sabah mahu kerajaan yang stabil. PN PAS masih bawa vibes lama politik tumbangkan kerajaan. Mereka tidak mahu ulang sejarah tumbang-menumbang ini. Sebab itu, mereka ditolak undi hilang. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, PRN Sabah, PAS dan PN bakal kalah teruk. Isu ekonomi Sabah mereka gagal jawab apabila mereka membawa naratif bahawa mereka boleh mengubah sabah rakyat sudah tahu bahawa pn pas gagal memerintah di negeri mereka sendiri mereka gagal membawa jawapan yang mereka bawa hanya satu harapan biasa yang semua orang pun memilikinya sabah memerlukan pemimpin yang menyelesaikan masalah harga barang yang naik, peluang pekerjaan, pelaburan, jaran raya dan sekolah. Tapi PN PAS banyak cakap pasal isu nasional saja. Datang-datang Sanusi, dia pula menerangkan tentang isu cukai di Kedah. Sejak bila pula Sabah ada kaitan dengan isu cukai di Kedah, mereka gagal membawa naratif yang betul. Mereka juga tidak mampu menerangkan tentang isu MA63. Rakyat Sabah tunggu jawapan tapi tidak dapat. Bila rakyat tidak nampak pelan, undi terus lari. Inilah sebab kerusi mereka jatuh satu demi satu. PRN Sabah PAS PN kalah teruk kerana Rakyat Sabah menolak serangan politik, balas serangan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. PN pas fikir bila mereka serang isu tertentu, rakyat akan marah kerajaan. Apabila isu Gadinia menjadi panas, mereka mula putar-putar, mereka kata rasuah lebih teruk daripada Gadinia. Tetapi sebenarnya rasuah itu tidaklah menghina rakyat Sabah. Tetapi roti dinia yang menjadi viral itu direct, tanpa ada double meaning, direct kepada rakyat. Terus me, uh, melukai hati rakyat di Sabah. Tuan-tuan, PN pas fikir mereka serang isu tertentu, rakyat akan marah kerajaan. Tapi yang jadi sebaliknya, orang Sabah tidak suka politik kasar bila serangan demi serangan dibuat, rakyat rasa jemu. PRN bukan tempat untuk bertumbuh. Rakyat mahu solusi. Serangan itu kembali semula kepada mereka. Inilah karma politik versi Sabah. Sebelum kita teruskan ulasan hebat ini pada petang ini, izinkan dulu saya berkongsi dengan anda semua, ini ialah terapi imun transofektor for life, terapi imun yang meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400%. Peratus. Secara umum dan ringkasnya, apabila imun badan kita lemah, apabila imun kita bodoh, apabila imun badan kita tidak seimbang, kita kena penyakit dan sukar sembuh daripada semua jenis penyakit. Imun badan yang tidak seimbang juga menyebabkan kita kena auto Imun, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apabila imun badan kita jadi kuat, bijaksana dan seimbang, imun badan kita lah yang akan menyembuhkan semua jenis penyakit yang ada di dalam tubuh badan kita. Terapi imun ini mendidik, mengajar, menguatkan dan menyeimbangkan imun badan kita. Sebelum ini, apabila imun badan kita jadi lemah, bodoh dan tidak seimbang, imun badan kita gagal untuk menghapuskan semua akar penyakit yang bertumbuh di dalam tubuh badan kita. Apabila imun badan kita lemah, akar penyakit akan tetap bertumbuh, berakar dan bersarang di dalam tubuh badan kita. Jawapan kepada kesehatan yang optimum ialah peningkatan daya imun badan, penyeimbangan daya imun badan dan menjadikan imun badan kita bijaksana. Apabila imun badan kita jadi bijaksana, maka kita sehat. Cepat dapatkan produk hebat ini melalui nombor telefon saya yang tertera. Produk ini lulus KKM, halal dan diperakui oleh doktor-doktor di seluruh dunia. Tuan-tuan dan puan-puan, ini mungkin jalan penyelesaian kepada masalah anda yang Tuhan hantar kepada anda semua. Mungkin anda sudah berdoa bertahun-tahun untuk masalah kesihatan anda dan ini jawapan yang Tuhan hantar untuk anda semua. Jom kita sambung berpolitik lagi. Tuan-tuan dan puan-puan, ini juga menjadi punca kekalahan PN Pas di Sabah. Rakyat Sabah mahu pemimpin lokal. Ini PRN bukan PRU. Ini penentu nasib negeri Sabah. Sabah lebih percaya pada parti lokal. Parti yang lahir dari bumi sendiri. PN Pas datang sebagai parti luar. Mereka gagal membina jati diri Sabah tiada calon yang benar-benar mewakili nadi negeri Sabah. Akhirnya, rakyat memilih yang dekat di hati. Bukan yang datang dengan bendera besar tapi jiwa kosong. Bukan yang datang dengan berbondong-bondong membawa satu harapan palsu. Bukan yang datang hanya mahu ceramah semata-mata. Hanya mahu kuasa, hanya mahu tapak semata-mata. Rakyat Sabah bukan seperti itu. Tuan-tuan dan puan-puan, ini juga menjadi punca kekalahan Perikatan Nasional PAS di Negeri Sabah. PN PAS gagal meyakinkan anak muda Sabah. Anak muda Sabah sekarang paling kritikal. Mereka tengok track record bukan slogan. Anak muda sekarang ada gadget telefon bimbit di tangan mereka boleh melihat di mana-mana track record di negeri yang dibawa oleh PAS Perikatan Nasional SG4. Mereka mahu peluang kerja, anak muda mahu peluang kerja bukan retorik konon negara nak runtuh. Kempen PN PAS tidak bagi harapan, tidak ada pelan yang jelas, tidak ada masa depan. Anak muda Sabah undi berdasarkan progres bukan propaganda dan sebab itu PN Pas kalah di bandar separa bandar kampung sekalipun mereka kalah salam sejahtera ini juga menjadi punca PRN Sabah PN Pas kalah teruk apabila isu gardenia menjadi titik patah balik banyak orang fikir benda ini benda kecil Sanusi datang semalam menyatakan itu benda kecil. Dia gagal mengerti itu penghinaan. Tapi bagi rakyat Sabah, itu sangat laju menusuk masuk dalam hati. Bila pemimpin hina roti gadinia, roti kesayangan, simbol nostalgia, rakyat rasa tersindir. Ini bukan soal roti semata-mata, ini pasal hormat kepada rakyat Sabah. Kalau hal sekecil ini pun tidak faham budaya Sabah, macam mana mau jaga negeri? Kemenangan parti lokal adalah jawapan berani rakyat Sabah. Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Rakyat Sabah menolak perpecahan. Sabah ini unik tuan-tuan dan puan-puan kita mempunyai berpuluh-puluh suku, berpuluh bahasa. Semua hidup satu meja. Tapi bila PN datang bawa politik yang membawa unsur perpecahan, otomatik rakyat rasa tidak sedap hati. Sabah tidak pernah suka politik pecah dua. Sebab itu bila naratif perpecahan dimainkan, orang Sabah sepakat menolak dan undi PRN menjadi bukti jelas. Sabah mahu kestabilan, bukan drama. Apabila Perikatan Nasional membawa isu perpaduan, isu um, kemajuan, rakyat Sabah sudah faham. Itu semua tidak boleh pakai. Salam sejahtera. Kempen Perikatan Nasional PAS tidak faham jiwa Sabah. Semalam Sanusi mengatakan bahawa isu roti gardenia bukan isu yang besar. Itu hanya isu yang diperbesar-besarkan. Inilah contoh satu contoh um, pemahaman budaya yang tidak betul daripada perikatan nasional dan PAS. Ini kesilapan besar yang mereka lakukan. Mereka datang kempen tanpa faham jiwa sabar mereka bawa isu yang tidak kena dengan tanah air Sabah. Sabah bukan tempat untuk propaganda luar. Rakyat di sini mahu pembangunan bukan retorik agama mahu pun retorik politik marah. Bila PN PAS ulang-ulang skrip sama setiap ceramah, rakyat rasa ini bukan untuk kita bah. Akhirnya PRN rakyat bagi jawapan. Terima kasih, tapi tidak perlu. Salam sejahtera. Ini antara kesilapan dan puncak kekalahan Perikatan Nasional di PRN Sabah. Orang Sabah tidak mahu politik hina-hina. Sabah bukan macam di Semenanjung. Rakyat di sini tidak suka politik yang kasar, suka hina orang kutuk sana-sini, dan itulah silapnya PN dan PAS. Mereka sebelum datang pun dah sudah ada isu roti gadinya. Datang gaya bawa politik murah. Ingat orang Sabah akan sambut, ini adalah tindakan yang salah. Sabah suka damai, suka harmoni, suka perpaduan. Bila PN mula sound produk, sound budaya, sound kerajaan, rakyat rasa, eh, itu gaya bukan Sabah. Itulah punca mereka kalah teruk. Rakyat Sabah pilih pemimpin yang menghormati bukan yang menakutkan.